بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحل عقده من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين اللهم كن معنا ولنا دائما يا ارحم الراحمين Hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian, pada malam ini saya akan baca beberapa hadis berkenaan dengan sifat-sifat uh, akhlak yang mulia yang ada pada seseorang muslim. Antaranya ialah An Abi An Abdullahih radhiyallahu anhu, an-nabi sallallahu alaihi wasallam qol iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa innar rajula la yakdhibu wa yataharral kadhiba hatta yuktaba indallahi kadhaba riwayat daripada imam bukhari dan muslim maksudnya Diruayak daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda Berwaspadalah kamu dengan sifat bercakap bohong Sesungguhnya bercakap bohong itu membawa kepada maksiat dan maksiat membawa kepada neraka Seseorang itu akan berterusan dan bersungguh-sungguh bercakap bohong Sehinggalah ia dicatat sebagai seorang pembohong Riwayat daripada Bukhari dan Muslim Hadis yang kedua ialah An Abi Hurairah radhiyallahu anhu Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Iyyakum wadh Wa inna dhanna akhzabul hadith Diruayakan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Baginda bersabda Berwaspadalah kamu dengan bersifat sangkaan buruk Kerana dia adalah bicara yang paling dusta Jadi berdasarkan kepada dua hadis yang saya bacakan tadi Maka Islam adalah satu agama yang berasaskan kepada keharmonian dan berasaskan kepada kesejahteraan. Perkataan Islam itu sendiri adalah daripada perkataan salima yaslamu, selamat, asalnya selamat. Jadi sebab itu sesiapa yang beramal dengan ajaran Islam dia akan selamat. Di antara Benda yang ditekankan dalam ajaran Islam ialah tidak bercakap bohong. Kalau bercakap bohong itu dia akan berlawanan dengan sifat kesejahteraan dan keharmonian yang ada dalam agama Islam itu sendiri. Jadi sebab tu bercakap bohong itu adalah haram. Haram selama-lamanya. Kecuali dalam keadaan-keadaan tertentulah. Dan bersifat bohong tu bukan setakat haram. Tapi dia termasuk dalam tanda-tanda orang munafik. Seperti yang disebutkan dalam satu hadis. Ayatul munafiq salasun. Hiza haddasa kad Wa iza wa'ada akhlafa. Wa iza tumina khon. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya bahawa tanda orang munafik itu tiga perkara. Yang pertamanya apabila dia bercakap dia akan ber berbohong. Dan apabila dia berjanji dia memungkirinya. Dan apabila dia diberikan amanah dia mengkhianatinya. Ini sifat apa nama orang munafik? Iaitulah salah satunya ialah bercakap bohong kuatnya orang munafik bercakap bohong di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai dengan Nabi pun cakap bohong juga. Iaitulah Abdullah bin Ubay. Eh, cakap bohong juga dia. Kalau nak kiranya cuba dia orang munafik ni dia berpura-pura masuk Islam. Kalau dengan Nabi boleh cakap bohong, maksudnya dia tak percayalah kepada kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya lah, Nabi ni, bila seorang Nabi, mestilah ada wahyu. Bila ada wahyu, mestilah lambat laung. Akan datang juga wahyu. Yang akan menceritakan kepada Nabi SAW berita yang sebenar. Nah, itulah saya nak sebutkan. Apa nama ni sifat orang munafik. Zaman Nabi sampai ke Nabi, dengan Nabi pun cakap nipu kau. Eh, oh, dah lalu. Eh, orang yang dikatakan orang munafik ini. Kemudian para ulama para ulama hadis dia membahagikan mem, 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 mem taksah maaf saya membahagikan bohong itu kepada beberapa bahagian. Yang pertamanya berbohong terhadap Allah. Satu. Yang kedua berbohong terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga berbohong sesama manusia. dan ada lagi tambahan berbohong kepada binatang pun ada juga dibincangkan. Sebab tu dalam setengah-setengah kitab hadis apabila seorang tu dia tipu ayam, dia tipu binatang. Ni, dia nak sembelih ayam tu. Kemudian dia buat lolok. Dia buat lolok berjinak-jinak dengan ayam tu dia ambil lah makanan. Kemudian dia igat ayam tu, tak makan pun. Lalu dia sembelih. Hadis dia tidak diterima. Apa sampai tu ada juga bincang. Eh, makna berbohong dengan binatang pun ada juga becak, eh di kalangan ulama. Tapi kita tak becak tu. Eh, detail sangat. Kita becak nombor nombor 1, nombor 2 dan nombor 3. Iaitu lah berbohong terhadap Allah. Yang keduanya berbohong terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang ketiganya berbohong sesama manusia. Berbohong terhadap Allah ni apa makna dia? Bukan kita cakap dengan Allah, kita tipu Allah. Kalau itu tak berlaku. Sebab orang yang boleh cakap dengan Allah ni, orang terpilih atas dunia ni. Di antaranya ialah Nabi Musa. Wa kallamallahu, wa kallamallahu, apa? Wa Musa, wa kallamallahu Musa taklima. Allah Ta'ala bercakap dengan Nabi Musa, dengan cakap betul-betul. Bercakap bercakap sungguh-sungguh. Maksudnya orang terpilih je yang boleh bercakap dengan Allah SWT orang macam kita ni tak boleh nak bercakap dengan Allah. Maka apa yang dikatakan kita berbohong terhadap Allah. Iaitulah maksudnya ialah kita menceritakan benda yang Allah Taala dok kata. ataupun kita kita menafikan benda yang Allah Taala kata. Dalam Quran terang-terang Allah Taala kata begini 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 contohnya. Maka kita berbohong. Kita kata Allah Ta'ala tak sebut pun dalam Quran. Ha, itu maksud je berbohong terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Berbohong terhadap Allah ni adalah satu yang sangat besar. Satu dosa yang sangat besar yang boleh menyebabkan orang tu boleh terkeluar daripada Islam. Maka ulama-ulama tafsir apabila nak bincang tentang berbohong terhadap Allah ni dia bawa satu hadis. Eh, seperti dia sebutkan oleh Imam Qurtubi. Imam Qurtubi sebut dalam kitab dia Al-Jami' li Ahkamil Quran. Imam Qurtubi. Disebutkan satu hadis. Iaitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man fassara al-Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan nar. Ha, ini hadis yang dibawa ataupun yang ditulis oleh Imam Qurtubi dalam muqaddimah dia terhadap tafsir Al-Jami' di ahkamil quran. Apa maksud hadis tu? Man fassara al-Quran, barang siapa yang tafsirkan al-Quran bi rayihi dengan pandangan dia sendiri. Fal yatabawa maq'adahu minan nar. Maka hendaklah bersiap sedia ia tempatnya dalam api neraka. Ha tu. Di antara cara pembohongan terhadap Allah ialah kita tafsir Quran. Tafsir Quran tadi tak tepat tak betul dengan kehendak yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. itu yang dikatakan tafsiran al-Quran. Imam Qurtubi pula ada tambah sikit lagi tafsiran tu. Dia kata termasuklah juga orang yang mentafsirkan al-Quran yang mana dia ada satu pandangan. Sebelum dia tafsir Quran tu dia ada satu pandangan. Tetapi dia cari ayat Quran hak sokong pandangan dia. Ha tu pun termasuk juga pembohongan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak maksud saya tu? Eh? Ya ada dua, pembohongan terhadap Allah contohnya dalam bidang tafsir ni iaitu itulah ada dua perkara. Hak Quran kata kita pun tafsir, kita pakai akal kita. Kita tak rujuk kepada apa yang disebut oleh ulama-ulama tafsir dalam kitab-kitab dia. Ha, ha tu dah, se, waktu tu masuk dosa bohong terhadap Allah. Yang kedua, kita ada satu pandangan. Kita ada dah satu pandangan kita cari ayat al-Quran sokong pandangan kita. Ha faham dah maksudnya. Hak tu pun salah juga, hak tu pun dikira berbohong juga. Sepatutnya so, bagaimana? Kita tak boleh ada pandangan dulu, kita kena rojok kepada al-Quran barulah ada pandangan. Ha tu baru sebenarnya. Neh. Kita tak boleh ada satu pandangan, kita nak cari ayat al-Quran sokong pandangan kita. Makna dia bukan kita merujuk pada Allah, kita nak Allah Taala merujuk pada kita. Ha gitu maksud dia, neh. Ha tu, hak tu tu termasuk dalam pembohongan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itulah apabila seseorang itu tafsir al-Quran, maka janganlah bermudah-mudah dalam tafsirannya. Dia hendaklah merujuk kepada kalau zaman sekarang ni lah, dalam zaman sekarang ni. Dia hendaklah merujuk dengan satu cara je. Alhamdulillah. Satu cara je zaman sekarang. Tak payahlah kita nak susah-susah. Ini tak kira zaman dulu, ini zaman sekarang. Zaman sekarang senang je. Kita nak tahu tafsir dalam Quran guna, kita tengok kita tafsir. Dah. Cukup. Ha, Kita tengok tafsir, kita tafsir banyak. Kita tafsir Ibnu Katsir, kita tafsir Imam Tabari Jami' al Bayan, kita tafsir Imam Qurtubi Al Jami' lil Ahkam al Quran. Kemudian kita tafsir Al Jassas, ada Ahkam al Quran, kita tafsir Ibnu Al Arabi, ada Ahkam al Quran, ada kita tafsir apa nama ni daripada Imam Syaukani, Fathul Qadir macam macam lah nama kita tafsir ni. Senang je zaman sekarang. Kalau zaman dulu, zaman dulu zaman kegemilangan ilmu, ulama Islam ataupun ilmu Islam zaman dulu, dia ada tafsir. Yang pertamanya Quran, tafsir kepada Al-Quran. Kita tak cakap nak cari benda-benda tu. <tid> tak mampu. Ya. Yeah. Ha, maknanya dia kita tak boleh, kita tak mampu dah benda-benda gitu. Kita tafsir Quran dengan Quran. Ah, ha, beratlah kita nak cari gitu kalau jawab dia tak ada ulama ah dak kita kata dah orang learning jawab dia tak ada lah orang mampu mungkin lah ha, mungkin tapi di tengah tengah tu ramai lagi lah yang kedua tafsir Quran dengan hadis ha ni juga kita tak mampu yang ketiga kita tafsir Quran berdasarkan kepada atharu sahabah dengan tafsiran sahabah dan yang keempat tafsiran terhadap Al-Quran berdasarkan kepada pada pandangan tabi'in ha itu Ha, itu zaman dulu ni. Cerita-cerita zaman, zaman dulu. Zaman sekarang kita tak mampu benda-benda tu semua. Kita hanya mampu sekala je. Kita nak tafsir Quran, kita tengok dalam tafsir Quran. Dah, cukup. Pak ulama tafsir kata gua ni, ya. Yeah. Dengan satu syarat. Syarat dia, biarlah kita tafsir yang kita rojok itu, kita tafsir yang muktabar. Yang berdasarkan kepada ahli sunnah wal jamaah. Ha, itu yang sebenarnya. Jangan pula pergi cari kita tafsir Mu'tazilah, tafsir Syiah, oh, ha tu berat nanang lalu lah. Dak kita kata dah. Eh? Oh, hak ke dia lalu ah. ha, dia hala ke dia. Dia dak hala ke hak kebenaran tapi dia hala kepada mazhab dia tu. Ya. Yeah. Ha kita baca tafsir daripada kalangan golongan-golongan libra umpamanya neh oh tu berat nanang lalu ah dak kita kata jangan kita baca kita baca kitab tafsir berdasarkan apa yang ada di dalam tulisan ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah itu sebenarnya tak apa, walaupun tafsiran itu adalah tafsiran yang berasaskan kepada pemikiran tapi berdasarkan penulisnya adalah ahli sunnah Allah boleh, kita boleh pakai contohnya kita kata tafsiran yang dibuat oleh Syed Kutub dalam Fi al Quran boleh pakai, tak ada masalah diaktiraf oleh Universiti Azhar eh ha, Hai'ah Azhar ataupun Universiti Azhar Aktirah bahawa tafsir fi zilal al-Quran adalah salah satu dia tafsir yang hebat yang boleh dirujuk. Ha gitulah saya nak sebutkan. Dan apabila kita rujuk tafsir al-Quran ni macam-macam tafsir kan. Satu ayat tu macam-macam tafsir kan. Saudara-saudari duk baca Fatihah dalam semayang. Neh, saudara-saudari duk baca Fatihah dalam semayang. Ayat yang terakhir sekali kita baca dalam surah Fatihah mendapa tu siratalladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhalin iaitu lah apa nama ni oh, kita tak mahu ikut orang yang al maghdubi alaihim orang yang kena maruh waladhalin kita tak mahu ikut orang yang sesak siapa tu? macam-macam tafsiran ada seorang ulama' yang mengumpulkan tafsiran apa maksud ghairil maghdubi alaihim waladhalin ni eh? iaitu lah nama dia ialah Sayyid Hawa, Syekh Sayyid Hawa. Dia buat satu kitab dia Al-Asas fi Tafsir. Dia kumpul pandangan-pandangan ulama yang banyak berhubung dengan apa yang dia maksudkan dengan orang yang dimarahi, ghairil maudhubi alaihim, orang yang kena marah. Kita tak mau ikut jalan orang yang kena marah. Walad dhalin dan kita tak mau ikut jalan orang yang sesat. Dia kumpul di situ. Eh. Dr Hamka. Dr Hamka pula dia tafsir ghairil maudhubi alaihim, siratal ladzina an'amta alaihim. Wairil mardu bi'alihim waladhalin Jalan yang kita nak ikut ialah jalan orang yang beri Tuhan bagi nekmat Islam kepada mereka Bukan jalan orang kena marah Bukan jalan orang yang sesak Maksud ayat tu Saya kut, saya kutuk pula dah Dr. Hamka Dr. Hamka dalam tafsir dia Yang berjodoh Tafsir tu nama dia tafsir Azhar Dia kata Wairil mardu bi'alihim Sirotul ladhi tu Ayat tu Apa maksud dia? Iaitulah orang yang orang yang apa nama orang yang diredoi dan orang yang dimarahi dan orang yang di yang dianggap sebagai sesak iaitu lah balik kepada tafsiran dalam surah al-baqarah ha itu dia kata kita nak tahu maksud dia kita kena rujuk balik dan kita baqarah ha gitu dia tafsir gitu pula maka dalam surah Al baqarah tu mula-mula cerita orang bertakwa ha itu jalan orang yang betul yang kedua menceritakan Orang yang kafir. Ha, ni jalan yang kedua. Orang yang kena marah. Yang ketiga menceritakan tentang orang-orang munafik. Ha, ni jalan orang yang sesat. Ha, dia tafsir gitu pula. Macam-macam lah tafsir lah. Tapi tak apalah. Kau mana mana pun kita pakai belaka dan kita rojok pada mereka. Ha, jangan bahan rambang. Ha, jangan bahan rambang macam mana. Kita kata surah tolladzina an'am alaihim tu. Ha, tu pokok-pok tarikat kita tu. Tak kita kata dah. Ha, Gairil bi alaihim Kau ni ni. Uh, golongan-golongan syariah A yang tak membuh kepada macam-macam <laughs> dia tafsir ni saya dengar dia kan? jadi waktu tu adalah bercanggah ha? tak boleh pakai tafsiran yang sebegitu dalam tafsir imam apa nama Said Hawa tadi dia sebutkan salah satu daripada tafsir yang terbaik kita senang je kita nak buat semayang pun boleh nak khusyuk dalam semayang pun senang Iaitulah apabila sebut siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi orang yang dimarahi kita tak boleh ikut jalan orang yang kena marah Oh jalan orang yang sesat. Siapakah orang yang kena marah? Orang Yahudi. Yang sesat orang Kristian. Ha, jadi senang. Jadi kalau kita dalam semayang kita nak khusyuk apa mari lalu. Ya. Yeah. ladzina an'amta alaihim. Aku nak ikut jalan nabi-nabi. Ha -Nabi. mari lalu dalam kepala otak kita. Ghairil maghdubi alaihim. Tak mau ikut orang Yahudi. Waladdallin. Tak mau ikut orang Kristian. Senang. oh, ha, kita pun dapat khusyuk. Quran kita kita dapat khusyuk dalam semayang dengan senangnya. Ha, itu salah satu dia tafsir yang disebutkan oleh Imam uh, apa nama Said Hawa dalam kitab dia iaitu Al Asas fi Tafsir. Nah, jadi banyak tafsir kita ambil hak yang reka-reka padang dengan kita ni. Eh payah sangat nak memikir nak khusyuk dalam sembahyang. Siratal ladzi ma'ni mendapa ni Allah beratlah. Dak mari ni. Dak umumnya dak. Senang je. Kita ambil tafsir hak paling mudah yang disebutkan oleh Said Hawa tadi. Saya ulang eh siratal ladzi an'amta alaihim tu ialah jalan nabi-nabi, jalan sahabat-sahabat, jalan orang yang dapat petunjuk. Wairil maldu alaihim Hak tu jalan orang Yahudi Walau doling Hak tu jalan orang Kristian Ya lalu ha, Kita tak ambuh waktu tu Kita nak hak yang Sebenar sekali tak? <tikup> ha, begitu. Jadi itulah Tafsiran ulama' ni bermacam-macam Dua tiga hari lepas Ada saya jumpa satu ayat Quran Saya dok baca-baca Quran tu Saya tengok satu ayat Quran ni Makna dia Kalau kita tengok Apa maksud dia Iaitulah dalam Quran disebut Idja'at humur rusul min baini aidihim wa min alla ta'budu illallah. Ha tu ayat tu. Iaitu ketika datangnya kepada mereka orang-orang yang kafir, orang-orang yang manusia ni, Kau degil, ada, ada yang terima Islam, ada dak. Apabila datang kepada mereka rasul-rasul yang di hadapan mereka dan rasul-rasul di belakang mereka di mana rasul-rasul tu mengajak alla ta'budu illallah. Marilah kita sembah Allah je. Pelik bunyi tu. Neh. Makna dia ketika datangnya rasul daripada pihak depan. Ketika datangnya rasul daripada pihak belakang. Makna apa pula tu? Ada rasul belakang, ada rasul depan pula ke mana? Eh, maka bila kita tengok tafsir, ada dua tafsir. Yang tak apalah. Yang pentingnya kita tengok. Jangan kita bahan rambang. Eh, rasul-rasul ada hodok depan, ada hodok belakang. Jangan gitu. Eh, apakah yang dikatakan nabi-nabi yang -Nabi duduk di depan? Maksudnya nabi-nabi yang terdahulu. Apakah yang dikatakan nabi nak apa? nabi-nabi yang duduk di belakang nabi-nabi apa ah, saya apa yang dikatakan tafsir apakah tafsiran nabi-nabi yang ke depan maksudnya nabi-nabi yang datang kemudian apakah yang dikatakan tafsiran nabi-nabi yang belakang makde nabi-nabi yang terdahulu makna dia kita ikut akidah nabi-nabi yang yang datang dan nabi-nabi yang dahulu ini disebut pada zaman umat dulu umat zaman dulu ni ialah umat nabi Soleh umat nabi Hu mereka ini engkar kepada perintah Allah Sedangkan sebelum ni ada dah Rasul Dan selepas ni pun akan ada Rasul Bawa mesej yang sama Apa mesej dia? Allah ta'budu illallah nah, Itu tafsiran dia Tetapi Ada tafsiran lain Imam Qurtub apa imam apa nama dalam tafsir Jalalain. Ah ha, dalam kitab tafsir Jalalain. Dia kata apa? Dia kata rasul-rasul ni yang dikatakan rasul-rasul daripada pihak depan, daripada pihak belakang. Makna rasul-rasul ni bersifat tabligh. Dia tak kira Orang mari daripada depan ke? Orang mari daripada belakang maksudnya orang mari daripada depan tu orang layang dia ataupun orang yang mari daripada belakang orang tak layang dia. Rasul-rasul ni dia akan berdakwah, orang layang ke, orang tak layang ke, dia tetap berdakwah. Ha, ada tafsiran gitu. Faham dak maksud saya tu? Neh. Oh, jadi nak pakai hak manusia, boleh belaka. Asal benda tu ada dalam kitab-kitab tafsir. Nah begitulah. Ha, jadi itu Jangan kita bahan Jangan kita pakai akal kita. Tak rojok kita tafsir pun. Kita tafsir sendiri. Itu adalah pembohongan. Al-Karibu ala Allah. Ha, ini masuk adih ni. Iaitulah kita menipu uh, ugama agama. Iaitulah kita mengatakan Allah Ta'ala berkata sesuatu. Sedangkan Allah tak, tak, Allah Ta'ala tak kata pun. Yang kedua. Apakah yang dikatakan uh, apa nama ni pembohongan ni? Iaitulah pembohongan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hak Nabi tak kata, kita kata Nabi kata. Hak Nabi tak buat, kita kata sunah Nabi. Ha tu maksudnya pembohongan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukum dia macam mana? Hukum dia sangat-sangatlah besar dosanya. Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang mendustakan kepada aku benda hak tidak sebenar, maka bersiap sedialah ia tempatnya dalam api neraka. Jangan kita kata Oh ni sunnah Nabi eh. Oh ni bukan sunnah Nabi ni. Kita tak tahu. Kita reka bahan rambang je. Ha, jangan. Eh? Maka dia akan akan timbul satu perkara pembohongan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itulah saudara-saudari, kita hendaklah berhati-hati dengan hadis-hadis. Kadang-kadang hadis-hadis ni ada sahih, tak ada masalah hadis sahih. Ada hadis-hadis yang hasan. Ada hasan ni hadis yang nombor dua tahap dia. Tidak dhaif tapi tahap dia adalah nombor dua. Maknanya boleh pakai lagi lah hadis hasan ni. Iaitulah hadis kuat. Tapi nombor dua. Beres. Ada masalah. Nih. Nombor tiga ialah hadis do'an. Ha, bila hadis do'an, kita kena berhati-hati dengan hadis doa. Sebab apa? Hadis doa ni mungkin bukan hadis. Tetapi dia anggap sebagai hadis. Tak? Oleh sebab-sebab yang tertentu. Dan ada satu lagi hadis maudah. Hadis yang direka reka-reka. Nah. Maka hadis-hadis yang lemah dan reka-reka -reka ni, kita hendaklah kena berhati-hati jangan mudah sangat kita nak gunakan sebagai nak mengistimbakkan hukum ataupun nak menyatakan hukum dah kita nak buat warna? ni senang je ha senang je kita kata nak buat warna ni dengan hadis-hadis ni senang je kita rojak pada kitab pekoh senang je sama learning beres tu kitab pekoh kata benda apa oh, kalau hukum dia gini hukum dia sunat sebab dalil dia gini dah tak payah panjang-panjang dah ha dah sebab apa zaman kita ni bukan zaman kegemilangan ilmu macam zaman dulu. Ha, dia. Kalau dalam kitab kata sunat, ya sunat. Dia berdasar pada hadis. Ha, iyalah tu. Hadis lah tu. Neh, ha, mungkin hadis tu hadis dhaif. Tetapi seorang ulama ada dia tulis kitab, ada dalam kitab disebutkan dalam syarah Al-Thubi ala alfiyati as-sayuti al dalam satu kitab. Dia kata hadis dhaif ni tak boleh pakai dalam hal-hal yang berkait dengan akidah. Tak boleh pakai dalam hal-hal yang berkait dengan halal haram tapi boleh pakai dalam hal-hal yang berkait dengan sunat. Benda-benda sunat tak apa. Eh, ha, jadi hok dalam kita kata sunat. Oh ya. Yeah. Ha, kita pakai aje. Ha, oh, tak payahlah kita nak banyak sangat bicaranya sebab apa? Kita dak siapa tahap ulama-ulama zaman dulu boleh kaji begitu begini. Deh, siapa mereka kita boleh beri pandangan sendiri dan sebagainya. Dak payah. Nah, kita rojak je kita yang kata apa? hukum dia berdasarkan pada hadis kemudian disebut hadis tu dhaif eh ke hadis sahih Iyalah kita pakailah apa yang disebutkan oleh para ulama para ulama Islam kalau hadis sahih alhamdulillah kalau hadis hasan alhamdulillah kalau hadis dhaif eh, tengok pula dhaif eh sangat ke dak dak apa dhaif eh sangat ke dan sebagainya dan ada juga kadang-kadang apa -kadang, kita buat hari-hari ni amalan kita ni dia berdasarkan kepada hadis yang bukan sahih tapi kita boleh buat sebab apa sebab hadis dhaif eh ni dia tidak mem, kita tak boleh ambil dalam membabitkan halal haram akidah tapi dalam hal-hal sunat boleh contohnya hari ni kita tengok orang pada malam jumaat duk baca yasin tu tak baca yasin maka jangan kita kata baca yasin ni pokok-pokok dia baca yasin tak pakai eh, bidah oh belaka ba apa hadis tu eh tak umpamanya sedangkan ha, sedangkan dalam kitab tu mengatakan kalau hadis tu hadis eh dalam hal-hal yang berkait dengan benda-benda sunat tak ada masalah. Tak. Maka ada hadis, walaupun hadis dhaif, Nabi kata, "Man qara'a Yasin lailatal Jumaah asbaha maghfurun Barang siapa yang baca Yasin pada malam Jumaat, maka dia di pagi esoknya dia akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekarang ni kita tengok yang kita baca malam Jumaat tu kita nyanyi ke kita baca Yasin? Kalau kita nyanyi ngah oh, tu beratlah. No. Kalau kita baca Yasin, Yasin tu benda apa? Yasin tu Quran. Quran tu benda apa? Quran tu kitabullah, kalamullah. Kok padahlah nak baca malam Jumaat ke malam Jumaat? Cuma oleh kerana hadis ada beri sokongan walaupun hadis lemah yang mengatakan kita baca malam Jumaat dengan niat adalah untuk kita hajat-hajat tertentu, siapkan air apa semua. Tak ada masalah apa-apa ne ya. yang tak bolehnya kenapa bukan baca Quran bukan baca hadis ne ya. duk nengung, duk tidur hak tu yang tak bolehnya nah ha. tu yang tak boleh tapi kalau kita baca Quran Yasin Yasin tu adalah Quran bukan dia tu Yasin tu bukan Quran ne ya. ha jadi tak ada masalah dia benarkan dan dia termasuk dalam benda-benda yang kalau kita teruskan budaya tu akan membuahkan pahala-pahalanya ha jangan bimbanglah benda-benda yang benda-benda yang uh, sebegitu ne ya. sebegitu ada juga hadis-hadis yang yang setengah-setengah orang dia tak tak berguna sangat. Dah umpamanya. Dia kata baca apalah lepas pada semayang kita tak payahlah nak baca-baca ayat kursi. Mana ada hadis sahih baca ayat kursi. Sedangkan kalau kita cek betul-betul memang betul lah ada ulama yang mengatakan hadis itu bukan hadis sahih. Seperti Ibnu Juzi, tetapi bila kita cek, ada juga ulama yang mengatakan tahap hadis itu bukan setakat tidak do'eh eh. tetapi siapa mereka bisa nadin jayyid. Sahih pula. Contohnya kita kata lepas mayang maka salah satu daripada wiri yang kita buat ialah kita baca ayat kursi. Ada dak dalam hadis? Ada. Iaitu Nabi kata man qaraa ayatal kursi fi duburi kulli salatin maktubah lam yamna'hu min dukhulil jannah illal maut iaitu lah barang siapa yang baca ayat kursi selepas daripada kita semayang fardu maka tidak ada halangan dia nak masuk ke syurga malaikat mati bila dia akhirat tak ada mati dah neh ha tak ada mati tak ada halangan dah kita nak masuk ke syurga makna siapa-siapa yang baca ayat kursi lepas daripada semayang fadilat dia insya-Allah dak kenal masuk syurga insya-Allah dicampur pula dengan amalan-amalan lain. Jangan baca ayat kursi saja. Neh, ha, oh, ayat kursi saja kena campur dengan amalan-amalan lain. Makna dia sunat. Maka sebab tu Ibnu Katsir kata hukum dia sunat. Boleh, tak ada masalah. Eh, sebab anilah walaupun hadis tu dipetikaikan tapi berdasarkan kepada beberapa rangkaian hadis, maka ada had, ada riwayat rangkaian hadis tu yang tahak dia siapa? Jayyid. Jayyid ni sahih. Eh, Jayyid ni adalah sahih. Walau macam mana pun ada juga yang mengatakan dhaif tak boleh pakai hadis ni maka tak sunat kita hormat pandangan tu tapi kita lebih setuju kepada pandangan hak pertama tadi ha, sebabnya ialah kerana dia bukanlah kita dok mengaruk cakap dok tetapi kita baca suruh ayat Quran kita baca ayat ayat kursi tu ayat Quran tu ha, bukan bukan ayat kedi nah ayat Quran ha, jadi tak ada masalah apa-apa dok ha, kalau kita buat benda lain hok oh, dok kait dengan Quran tu sabahlah nak kata tak boleh yo eh, ini adalah ayat Quran tu sendiri nah eh, ha, begitu Kemudian ada pula ada orang kata sekarang ni kalau kita kita apa nama ni sudah mayang ada orang baca Fatihah sebagai wiri. Bulu-bulu kita baca kan bila sudah semayang tau. Bila sudah semayang ni sebenarnya kita sunat kita baca beberapa perkara. Antaranya kita baca istighfar, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim tiga kali. Dan sebahagian daripada ulama-ulama Syafi'i sunat pula dia kata kita sapu muka ni, kita sapu muka deh sapu muka ni turun ke bawah. Ha eh, turun ke bawah. Sambil-sambil kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma azhib anilhamma hamma wal hazan. baca hak tu. Sambil-sambil kita pun sapu muka. Orang kata nak sapu muka ni daripada mana? Daripada mana tu? Nak sapu muka daripada dari. Boleh dua. Kok pandailah dua ni. Sama ada daripada urub-ubung. Ha urub-ubung sini. Depan ni turun ke bawah ataupun kita boleh baca kita letak tangan ni daripada dahi turun ke bawah ha, boleh belaka dua-dua tu tu pulang lah masing-masing nah. pas pada tu pula kita baca pula istighfar tiga kali ha, tu sunnah memang disebut dalam iman awawi sebut dalam kitab al-adhkar kemudian pas pada tu kita baca pula lepas pada semayang maghrib dan selepas daripada semayang subuh la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita baca 10 kali. Dan sebahagian ulama Islam mengatakan lepas sembahyang asar sekali. Hak lain tu kita baca sebagai zikir saja. Tapi hak sunahnya tiga tadi, eh tiga tadi. Pas pada tu kita pun baca Allahumma antas salam wa minkas salam sapa habis. Pas pada tu tu imam pun disunatkan disunatkan sama ada tengok ke kanan ataupun apa orang panggil beredar tubuh dia ni ke kanan ataupun ke kiri ataupun ke belakang. Ha, sunat hukum dia. Ini fatwa yang dikeluarkan oleh Ibnu Hajar dalam kitab dia Fathul Bari dan juga Ibnu Qayyim dalam kitab Zadul Ma'ad. maknanya tu imam pas pada baca Allah ma'atas salam habis tu, neh, maka sunatlah dia menghala tubuh dia ke arah belah kanan ataupun belah kiri. Puak-puak kita dak, tok-tok imam kita setengah-setengah ni dak. Dia dak kiri dak kanan, dia tengah-tengah tenggara gitu. <laughs> Faham tak ni? Oh tengah-tengah gitu, dok kiri sangat. Dok kiri belah ni dok depan sangat, dia tengah gitu, ju gitu. Ha dok boleh tu tak ikut tak ikut tu, neh. Hak ikut sunahnya macam mana? Iaitu lah kita pandang sebelah kanan tu, body kita dada kita ke sebelah kanan, Mengadak kepada makmum di sebelah kanan ataupun dada kita ke sebelah kiri, Mengadak kepada kepada makmum yang sebelah kiri. Kok pandailah hak nesa, boleh pahala belaka. Ataupun kita mengadap dada kita ke belakang kita mengadap terus kepada makmum Teh, apabila tu imam gerak maka makmum pun geraklah ha ini disebutkan oleh imam uh, disebutkan oleh syekh Abdul Samad Palimani ha uh, dalam kitab Hidayatus Salikin berdasarkan kepada fatwa-fatwa uh, yang dikeluarkan oleh Imam Ghazali maka dimuatkan dalam kitab Hidayatus Salikin bila tu imam gerak kita pun barulah gerak eh dak bab kita dak dak tak imam dak gerak lagi dia assalamualaikum, kau situ. Dok kita kata dah. <laughs> Pas situ tu dok kita kata dah. Ha dok dia sebenarnya kita kena hormat. Ha. Dia gerak tu, Allah Maha atas salah pada tu, barulah kita pun gerak oh, lepak kaki oh lengahnya tu. Ha oh, lepak kaki dan sebagainya. Ha, itu cara dia. Pas pada tu kita baca Fatihah. Bila baca Fatihah ni ada nas dok. Sedangkan dalam beberapa kitab mengatakan hukum dia sunat. Antaranya ialah dalam kitab Fiq Islami Wa Adillatuhu. Dan juga dalam kitab-kitab kitab jawi. Ha, kita kata jawi banyak sangat lah. Kifat kita, kifat yang tergulam, hidayah yang dan sebagainya. Maka saya tu baca pandangan seorang ulama. Ha, seorang ulama ni. Nama dia Syekh Ibrahim Al-Bayud. Eh, Syekh Ibrahim Al-Bayud. Dia kata sebenarnya, sangat-sangat molek baca fatihah lepas mayang ni. Sebagai wiri. Ha, walaupun tidak sabit daripada Nabi, Nabi tak buat pun. Tapi sabit daripada dalil yang umum. Mana dalil yang umum? fa iza fansab. ha, itu dalil umum. Apabila kamu selesai semayang, maka hendaklah kamu tetap. Makna dia tetap tu apa? Dengan baca Quran. Mana sudah semayang jangan terlalu lalu. Kena baca juga wiri-wiri. Termasuklah baca ayat-ayat Al-Quran, termasuklah Fatihah. Ha, maka berdasar pada dalil yang umum itu, maka siapa-siapa yang baca Fatihah sebagai wiri lepas semayang, maka akan mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Neh. Ya. Ha jadi setengah-setengah tu imam tu tidak baca dah ni tau. Neh. Ya. Dia kata sudah Allah ma'ta salam wa mika salam ni ngak dia baca wa ila hukum lalu. Kan dia baca ni Allahu la ilaha illahu al hayyul qayyum. Tak ada masalah. Tak berdosa apa-apa pun. Neh. Ya. Dia baca ayat kursi lalu. Tapi kita beradab dengan pandangan-pandangan daripada ulama-ulama Syafi'i kita. Ha ya. yang mengatakan hukum dia adalah sunnah dan disebutkan dalam kitab-kitab mereka berdasarkan kepada dalil umum maka kita bacalah juga meraikan eh, pandangan-pandangan yang disebutkan oleh oleh mereka. Ha barulah kita teruskan hak lain-lain lagi. Ha, jadi itu saya nak sebutkan. Maknanya kita tengok situ kadang-kadang kita ni berdasarkan kepada hadis sahih, hadis daif apa, apa hadis hasan, ada juga yang hadis daif yang mana di hadis daif tadi membabitkan masalah sunat dan kadang-kadang kita juga berdasarkan kepada pandangan ulama yang mereka mengambil Ha, yang mereka mengambil istimbat hukum tadi daripada dalil yang umum daripada Al-Quran maka jadilah satu gagasan cadangan daripada ulama-ulama Islam kalau saya buat contoh tadi, apakah wiri lepas mayang? tak, ha, maka gagasan itu telah diabadikan ha, telah diabadikan dalam kitab-kitab fiqah, dalam kitab-kitab jawi baik, dalam kitab-kitab bahasa Arab baik jadi kita janganlah, kenapa ini ulama' je sebut ni eh, ulama' je sebut tak semestinya kita ikut Betul, tak semestinya kita ikut. Tapi bandingkan awak kata dengan ulama kata, mana baik? Ha, kita baik pula. Kita kata dengan ulama kata. Kita ni bukan ulama, tau. No. Ulama kata, ulama tulis dalam kitab dia dengan kita kata, mestilah muka kita ni tak sama dengan dia. Tak no, kita kata dah. Ha, mestilah kita kata pandangan mereka tu lebih didahulukan sebab pengalaman-pengalaman ilmuan pengalaman-pengalaman saqafah sakof, ataupun dipanggil ilmiah yang ada pada mereka, jadi itulah uh, sekadar tazkirah uh, sebelum daripada masuk isya' wa billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allah maufir lana, Allah marhamna Allah matubu alina Allah muwafiqna اللهم ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم